InsyaAllah kita mula dengan Ummul Quran. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi samil 'alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilman amma ba'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pertama-tama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan keizinan Allah kita diberikan kesempatan pada pagi ini untuk sama-sama bertemu. Minta maaf malam semalam saya tak dapat bersama dalam program yang kita susun. Allah izin ada sedikit masalah kesihatan gusi, tak boleh nak bercakap dengan betul. Jadi insya-Allah pada hari ini marilah sama-sama kita meningkatkan lagi keimanan kita kepada Allah dengan kita memperbanyakkan proses untuk kita mengenal Allah Subhanahu Wa Taala, kerana kita tak akan mengenal Allah kalau kita tidak akan meningkat iman kita kalau kita tidak mengenal Allah, dan kita tidak akan dapat mengenal Allah melainkan kita sentiasa berada dalam suasana mentauhidkan sifat Allah, perbuatan Allah, sifat Allah, dan juga nama-namanya dan juga zatnya. Kita mulakan dengan syahadah insya-Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Alhamdulillah. Tuan-tuan dan puan-puan dari Allah Subhanahu Wa Taala, mari sama-sama kita bersyukur dan memperdalamkan syukur kita, kerana dengan kita bersyukur maka Allah Subhanahu Wa Taala akan menambah kita punya nikmat kita tu Allah akan tambah kalau kita bersyukur kepada dia. Jadi kalau apa pun yang ada kat kita, apa pun yang berlaku pada kita, sama ada benda tu baik kita nak, kita hajat, atau benda tu kita mungkin tak mahu, ataupun kita kata sakit, susah, ataupun benda-benda yang kita kata bencana pada kita. Maka orang yang beriman adalah orang yang sentiasa mengajak dan membawa diri dia kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini amalan orang-orang yang beriman, orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sebab tu tuan-tuan, kita nak kena rasa bahawa di dalam kehidupan kita ini kita mestilah sentiasa dalam keadaan melatih diri kita untuk nak berkenalan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan mungkin sebagai mukadimah pada hari ini, kita ingin sama-sama melihat akan satu perkara yang penting kepada orang yang beriman, itu disebut sebagai kewajipan. Al-wajib al-ula, kewajipan yang pertama bagi seorang manusia menurut Ahlus Sunnah wal Jamaah.
Jadi menurut Ahlus Sunnah wal Jamaah ni, apakah perkara yang paling penting, kewajipan yang paling penting dalam kehidupan kita ini? Dan ini dihurai dalam banyak kitab-kitab lah. Dan kita akan melihat mengikut apakah pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah, Asy'ariyah dan Maturidiyah. Kita mahu melihat bagaimana pandangan imam-imam yang terdahulu daripada kita, insya-Allah. Imam Abu Hasan Al-Sy'ari mengatakan bahawa perkara yang paling awal, yang pertama yang diwajibkan kepada seorang manusia ialah mengenal Allah Subhanahu wa taala. Jadi Imam Abu Hasan Al-Sy'ari rahimallahu mengatakan bagaimana perkara yang pertama sekali untuk kita sebagai manusia ialah kita mengenal Allah. Ini hal yang pertama. Disebut dalam kitabnya dan dihuraikan oleh Imam Abdul Hafiz dan Al-Baihaqi menjelaskan dalil ini sebagaimana berikut. Ini dalam bahasa Arab, saya baca makna dia lah. Dan perkara yang pertama yang wajib bagi seorang hamba ialah mengenal Allah. Dan bukan saja mengenal Allah, tetapi kita mengakui, mengiktiraf tentang Allah tadi. Sebagaimana yang digambarkan oleh Al-Quran, fa'lam annahu la ilaha illallah. Ketahuilah bahawa tidak ada Tuhan lain, tidak ada ilah melainkan Allah. Dan inilah perkara yang juga digambarkan dalam ayat-ayat yang lain, dalam surah Muhammad ayat 19, dalam surah Al-Anfal ayat 40, begitu juga dalam surah Al-Hud ayat 14 dan sebagainya lah. Jadi dan kemudian begitu juga dalam surah Al-Baqarah ayat 136, Allah mewajibkan kita bukan sahaja beriman, tetapi apa yang beriman kepada Allah, yakin kepada Allah, tetapi juga Allah memerintahkan kita beriman dengan apa yang diturunkan, iaitu Al-Islam. Beriman dengan Al-Islam. Jadi ada banyak perkara-perkara yang disebut ni. Jadi dengan ini kita nak sama-sama faham di akhir zaman ini, kita nak patah balik kepada asas. Orang-orang kafir ni, orang yang bukan Islam, terutama musuh Islam, memang tak suka kalau kita kembali kepada asas basic. Kita tak suka, dia suka bincang benda besar-besar. Bincang benda ekonomi, bincang benda macam-macam, tetapi rupa-rupanya Allah pun tak kenal. Dan Allah pun tak kenal. Bila kita sebut tentang musuh Islam ada, dia kata musuh Islam tak ada. Dia kata mana ada musuh Islam, semua baik dah, perang dah habis, tak ada musuh dah, dia kata. Jadi rupa-rupanya dia tidak melihat dengan pandangan iman. Apa maksud pandangan iman di sini? Pandangan iman adalah pandangan yang bersama-sama dengan apa yang ada dalam Quran dan dalam hadis. Apa yang dalam Quran dan dalam hadis. Allah Subhanahu wa taala menggambarkan ada musuh, dan tiba-tiba kita kata tak ada musuh. Allah gambarkan kita sedang berperang, sedang berjuang, bertembung antara al-haq dan batil, dia kata tak ada. Jadi maknanya dia tidak melihat dengan pandangan iman. Jadi sebagaimana yang digambarkan juga oleh ulama-ulama yang ada banyaklah, kita kata kitab-kitab di sini. Yang kalau kita nak cuba sebut di sini banyak panjang lah, kita tak ada masa yang banyak. And adapun para imam, para ulama Asy'ariyah, ataupun kita gambarkan imam yang Ahlus Sunnah wal Jamaah ini, dengan sebab kita dengan lebih tepat disebut manhaj Asy'ariyah ini, tidaklah dikenal istilah taklid atau ikut-ikutan pada tokoh-tokoh tertentu. Jadi sebenarnya dalam pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah, kita bahagian iman ni, bahagian akidah tak boleh taklid, tak boleh ikut-ikut, tak boleh kata saya ikut tuan guru saya ikut syekh ni, Habib ni, saya ikut ulama ini, tak boleh. Kita tak boleh taklid, tidak dikenal istilah taklid atau ikutan-ikutan pada tokoh-tokoh yang tertentu, kerana ini adalah merupakan kewajipan. And awwal ma faradallahu azza wa jalla ala jami'i al-ibad. Baik, hal yang pertama yang diwajibkan oleh Allah Azza wa Jalla ke atas semua hamba adalah berfikir tentang tanda kekuasaannya. Bismillah. Jadi untuk kita mengenal Allah itu, maka perkara yang pertama ialah kita berfikir tentang kewajipan, tentang tanda-tanda kekuasaan.